kita teruskanlah. Okey, untuk hari ini tajuk yang kita akan bincangkan is chapter 4 form 5 which is electromagnetism. Okey. So in this topic, what is the content of the topic? Ini adalah the overview of the whole chapter. Okey, nanti boleh rujuk buku teks ya. Dia punya apa? The bigger picture of the topic. So ini adalah survey yang kita buat based on poll, ada 658 orang yang vote. Daripada 4.1, 4.2 and 4.3, kita found that yang paling bermasalah sekali, yang paling ada mungkin kekeliruan bagi anak-anak pelajar is 4.2, electromagnetic induction. Ada 51% yang found that this topic quite challenging. Kemudian 4.1 dan transformer. Transformer ni advantage dia mungkin because of you have learned about the transformer in form 3 kalau tak silap. Okay. So, tanpa melengahkan masa, let's check what is inside this topic. 4.1, the topic is on force on the current carrying conductor in a magnetic field. 4.2, electromagnetic induction. And 4.3 is transformer. Okay, so in this topic, apakah persoalan-persoalan yang kita nak jawab? Antaranya is how are magnetic forces used to produce rotation in an electric motor? So kita nak tengok macam mana magnetic forces menghasilkan rotation dalam electric motor. Kita akan tengok type of motor nanti. And then what is a brushless motor? Okay, ini satu benda yang baru ya. Sebelum ni kita tak pernah bincang. Tahun-tahun sebelum ni, syllabus KSSM baru munculnya brushless motor. So kita akan tengok what is brushless motor. How can the concept of electromagnetic induction be applied to benefit human beings and why are transformers used in the transmission and distribution of electricity? So ini soalan-soalan yang kita nak jawab. Okay, so let's move on. 4.1 force on a current carrying conductor in magnetic field. Sebut current carrying conductor tu panjang betul kan? Biasa cikgu guna simbol CCC, current carrying conductor. So what is a current carrying conductor? So it is a conductor that carries current. Okay. So macam mana kita nak di sekitar wire tu nanti akan ada magnetic field and sometimes soalan disuruh kita draw the magnetic field. So macam mana kita nak tentukan the patterns of the magnetic field? Kita menggunakan a rule ya, satu rule di dalam diagram tu ditunjukkan. Nama rule tu adalah right hand grip rule. Ya. Kita gunakan tangan kanan, kita pegang genggam ataupun pegang wire tu dan ianya akan memberi kita patterns of magnetic field of a straight wire. Ini adalah wire ataupun conductor yang lurus. So right hand grip rule is used to determine the patterns of magnetic field dan juga the direction of the magnetic field. Ya. So dalam tajuk ini, banyak kali kita akan jumpa kita kena draw patterns of magnetic field. So dalam drawing patterns of magnetic field, ada dua perkara yang utama. Yang pertama is the pattern. Okay, and second is the direction. Boleh nampak tulisan cikgu ya, harap-harap jelas. So in this case, kalau kita nak draw the patterns of magnetic field untuk straight wire, ini hanya untuk straight wire. Kita akan bincang untuk coil dan juga solenoid kejap lagi. Okay, so untuk straight wire, kalau conductor itu kita merujuk kepada screen cikgu ataupun kalau you all menjawab peperiksaan atau membaca buku, dia merujuk kepada kertas. Okay, kertas yang kita sedang pandang tu. Kalau current flows into dan kalau current flows out of the page, macam mana kita nak bezakan? So kalau untuk yang pertama ni, kita ada dot, ya, simbolnya. Simbolnya adalah seperti berikut. Ya. Kita buat bulatan dan kita ada dot. Kalau siapa yang tak tahu, mana datangnya dot tu, sebenarnya dia datang daripada kalau biasa you all main dot ataupun mungkin acara memanah dan sebagainya. Dia ada dua bahagian ni. Satu bahagian depan, satu bahagian belakang. Kalau mata kita berada di bahagian hadapan, macam ni, meaning arrow tu menuju ke arah kita, kita akan dapat titik yang tajam. So itu wakilan kita. Titik yang tajam ni menunjukkan the current flowing out of the paper, keluar daripada test kita. So kalau kita gunakan right hand grip rule, ya, kita menggunakan right hand grip rule. Saya guna singkatan ya. Right hand grip rule. Empat letter ni mewakili right hand grip rule macam ni ya. So kalau ibu jari kita pointing
out of the paper. So empat jari kita sebenarnya mewakili direction of magnetic field. So direction ni adalah dalam arah apa ni? Dalam arah anti-clockwise. Okay, dalam arah anti-clockwise ni direction dia. Okay, manakala kalau the current flows into the paper, meaning mata kita memandang arrow ni daripada belakang, sebenarnya kita akan nampak di bahagian belakang tu, kita akan nampak bentuk dia macam tu, bentuk cross. Okay, that's why simbol tu begitu. Okay, so meaning kalau tangan kita masuk ke dalam screen ataupun masuk ke dalam your handphone ataupun masuk dalam kertas, kita akan dapati direction of current kita diwakili oleh empat jari kita itu adalah dalam arah clockwise. Okay, clockwise. Jadi ini kena ingatlah nak gunakan rule apa untuk menentukan direction of magnetic field of a straight wire. Okay. So kita dah ada current carrying conductor. Sekarang kita tengok ini adalah permanent magnet. So permanent magnet seperti yang kita tahu sebelum-sebelum ni, ini adalah dia punya pattern. Dia juga ada pattern. Okay. Ini cikgu tak ulas lah macam mana dia punya terhasilnya pattern dan sebagainya. Kita just ambil dia punya patterns and direction of magnetic field. Eh. Pattern dia adalah seperti yang tertera garis-garis tu, dan direction mesti keluar daripada north. Dia keluar daripada north sini dan masuk ke south. Okay. Jadi dalam melukis patterns of magnetic field juga kita akan membincangkan tentang dua perkara ini, iaitu pattern dia dan juga directionnya. So sekarang kita nak combine kedua-duanya sekali. Eh. Nak study macam mana kita nak study relationship ataupun interaction between current carrying conductor dan juga magnetic field. So ini adalah dia punya setting up of the apparatus. Kalau kita perhatikan, kita ada kat situ bekalan kuasa low voltage direct supply. Okay, kita ada bekalan kuasa kat situ. Kita sambung kepada copper rod dan di sini kita ada conductor. Eh. Yang warna oranye ni, ini adalah conductor kita. Dia bare wire. Eh. Copper rod ni pun dia tidak bertebat. Maksudnya kalau the switch is on, current flows ikut situ. Bila dia bersentuhan dengan wire ni, dia akan lalu, current flows ikut sini. Dia akan lalu dan dia akan pergi ke sini. Okay, so bila dia lalu, sekarang nampak tak conductor ni, conductor wire ni, kita gunakan copper wire. Dia berada di antara dua magnet. Ya, magnet dur magnet ataupun permanent magnet. Contoh kat atas ni north, kat bawah ni south. Jadi kita ada current carrying conductor, ni copper wire ni, di dalam magnetic field of a permanent magnet. So dia akan berlaku interaction di dalam tu. Sebab kita ada apa? Kita ada dua magnetic field. Satu by current carrying conductor dan satu bagai by permanent magnet. So macam mana kita nak tengok patterns of the resultant magnetic field? Dua medan magnet yang berbeza bergabung menghasilkan satu medan magnet yang kita namakan sebagai resultant magnetic field. So persoalannya, apa yang berlaku kepada conductor itu? So in this case, kita akan bincang the direction of the force, yeah? The direction of a force acting on the conductor which plays in a magnetic field. So apa yang kita akan perhatikan nanti, kita akan dapati conductor itu akan bergerak. Yeah, dia akan bergerak, meaning ada force acting on it. Okay, so resultant magnetic field itu dikenali sebagai, ada satu nama yang khusus, ya. Yeah? Catapult field. Yang ni yang selalu pelajar ada masalah nak lukis. So tolong bagi perhatian lebih sikit. So the question is, what is catapult field? So catapult field is, soalan boleh keluar satu markah, AC ataupun structure, dia boleh tanya what is catapult field? Biasa kita ditanya what is magnetic field? What is gravitational? What is magnetic field? So now soalan dia, what is catapult field? So catapult field is the resultant magnetic field. Resultant maksudnya hasilan. Total magnetic field, gabungan daripada dua magnetic field, iaitu produced by the interaction between magnetic field of a current carrying conductor. Ni kalau tak ingat, ni tadi kita ada draw tadi. Current carrying conductor and the magnetic field of a permanent magnet di bawah ni. Okay. So macam mana kita nak draw? Ini cikgu akan lukis step by step. Kalau you all ada pen dan juga kertas di sebelah, lagi elok lah sebenarnya. Sebab
soalan boleh, dia bagi dua markah, dia suruh kita draw. So cikgu akan bagi dua situation. Satu untuk current into the paper. Ni simbol ni ingat lagi tadi? Simbol ni into, current into. Kejap lagi kita akan tengok current out of the paper. Cikgu akan draw step by step. So pertama sekali kita kena tengok for the permanent magnet ya. Tepi ni permanent magnet, north dan juga south di sini. Kita draw the magnetic field lines ya. Yeah. So cikgu draw harap-harapnya cantiklah lurus pagi ni. Cikgu freehand je ni. Okey. Dia keluar dari utara, dia masuk ke selatan. Itu direction dia. Okey. Dan satu lagi cikgu draw kat sini. Boleh draw lebih tapi cikgu nak tunjukkan direction dia di situ. Okey. Dan untuk konduktor ni dia juga ada magnetic field lines. Tadi arah dia ke mana? Kalau dia into the paper, kita guna right hand grip rule, kita dapati directionnya adalah dalam arah clockwise direction. Betul? Clockwise meaning dia arah situ. Turun sini dan ke sana. Nah, itu direction. Okay, kalau nak tambah, tak ada masalah. Boleh tambah. Ni cikgu nak tunjuk macam mana dia punya combination. Ya. Okay, nampak tak direction dia sama di situ? Okay, bila direction dia sama, di bahagian atas ni kita ada stronger magnetic field bahagian atas ni, stronger magnetic field. Okay, stronger magnetic field meaning stronger magnetic force. Magnetic force tu ditolak dalam arah ini. Okay, dan di bahagian bawah ni kalau kita tambah lagi satu, kita akan dapati directionnya is in opposite direction. Nampak tak? Jadi ada di antara line-line ni, bila dia opposite direction, kat sini kita ada weaker magnetic field. Meaning force dalam area sini, force dia lebih kecil, lebih lemah. Sini lebih kuat. So konduktor tu nak pergi ke mana? Kita akan dapati konduktor tu akan bergerak ke satu arah yang dayanya lebih kuat lah. So kat sini force-nya stronger. Cikgu tak letak label force ya. Katalah kat sini ditolak dengan 10. Sini tolak dengan magnitude 5. So siapa yang menang? Mestilah stronger force menang. So wire ni akan pergi ke mana? Dia akan pergi ke bawah. Okay, itu adalah force acting on the conductor atau the wire. Dengan kata lain, wire itu akan bergerak ke bawah. Okay. Kalau boleh faham cerita cikgu ni, fahamlah. Kalau ada soalan boleh tanya dengan moderator-moderator. Tapi sekarang ni kalau kita nak draw kata pop field, kita dah tentukan direction dia ke bawah, kita dah tahu direction dia ke bawah. Jadi macam mana kita nak draw dia punya resultant magnetic field tu ataupun medan magnet hasilan. So bila kita nak draw, pertama sekali kita ada apa? Pattern. Pertama sekali kita ada apa? Pattern. Okay, pattern dia. Kemudian yang kedua, direction. So kalau soalan dia kata, draw the catapult field of the above diagram contohnya. So pertama sekali pattern, kita dah tahu dia pergi ke bawah. So line tadi dia lebih kuat dekat mana? Dekat bahagian atas. So bila kita draw bentuk dia macam tu. Terus draw bentuk macam tu. Bahagian yang strong dekat sini. Bila dia strong, ingin dia punya line nanti, dia rapat-rapat. Dia rapat dan melengkung macam tu. Dia tidak boleh bersilang. Biasanya cikgu buat banyak sikit lah kat sini. Mungkin sesuai buat 3 ataupun 4. Okay. Dan di bahagian sini weak tadi kan? So kita buatlah line straight sahaja. Okay. Straight. Dan mungkin kena buat lebih dari kurang daripada atas lah. Kalau kat atas ni 3 line, kat bawah ni 2 line. Kat atas ni boleh tambah, tapi kat bawah ni tak boleh lebih daripada atas sebab di bawah ni lebih lemah. So kita dah ada markah untuk pattern. Sekarang untuk direction, kita tahu direction mesti daripada north to south. So kita buat macam tu. Arrow tak perlu buat banyak tempat. Cukup setiap satu line tu ada arrow. Okay, dapat dua markah untuk catapult field of a current carrying conductor in a magnetic field. Okey. So kalau kita ada ni, situasi yang kedua. Kita ada konduktor dengan current out of the paper. So sama juga untuk yang pertama, kita ada apa?
Magnetic field kat situ. Arah dia sama. Bezanya dekat sini kan. Konduktor ni dia ada apa? Arahnya adalah arah anti-clockwise. Anti-clockwise meaning arah itu. Okay, perhatikan di sini. Directionnya adalah opposite direction. Okay, bila opposite dekat sini kita ada weaker magnetic field. Di sini direction dia sama. So meaning dia ada stronger magnetic field. So dia akan menolak dengan daya yang lebih besar. Sini menolak dengan daya yang lebih kecil. So bahagian yang ni lebih besar. Jadi konduktor ni akan bergerak ke atas dengan satu magnetic force hasilan daripada stronger and weaker magnetic field tu. So kita dah tahu dia bergerak ke atas. Jadi kita buat arrow macam ni straight ya. Sentuh sikit wire tu. So kini kita labelkan sebagai force. And then kita nak dua markah. Yang pertama ialah dia punya pattern. Yang kedua dia punya direction. So macam tadi kita dah tahu dia pergi atas. Jadi line kita dia macam tu. Okay. Mungkin boleh buat satu lagi sini. Dan di sini. Line ni dia tak semestinya. Tak perlu guna alat pun. Freehand saja. Kalau biasa buat lama-lama kita akan dapat cantik. Yang ni sebab cikgu guna drawing tablet ni dia jadi macam tak begitu cantik eh. Okay. Empat markah yang pertama. Untuk direction daripada north to south. So direction ke sana. Okay. So kena belajarlah lukis ni. Sebab dua markah tu banyak kan. Tetapi tadi kita draw step by step menggunakan dia punya pattern of magnetic field of both current carrying and magnetic field. Kita boleh juga gunakan Fleming's left hand rule untuk determine the direction of magnetic field. Sorry, the direction of force applied. Okay, so yang mana Fleming's left hand rule kita recall sikit. Kita gunakan ibu jari kita mewakili force. Okay, index finger dan juga middle finger. So untuk index finger kita dia mewakili magnetic field daripada north to south and then current daripada positive to negative dan force ya yeah, diwakili oleh thumb ya yeah, diwakili oleh ibu jari. Yang ni mungkin ramai yang ingatlah. Cuma kegunaan dia tu kita tengok contoh dekat sini ya. Yeah. Kita ada tadi macam mana kita nak gunakan Fleming's left hand rule untuk menentukan direction of force. Okay, kat sini kebetulan cikgu dapat diagram yang sangat cantik. Ini mewakili direction of force, ini mewakili direction of the magnetic field daripada north to south. So sini north, tempat north to south. So direction ni kita dah tahu ke sana dan ini adalah untuk mewakili current. In this case, current from positive to negative. Dalam kes ni, kita punya current, nampak tak dia buat simbol dot kat situ, menunjukkan current tu out of the paper. Maksudnya mata kita ada dekat sini. Dekat eye ni. Mata kita ada dekat sini. Jadi current tu masuk dalam mata kita. So kita dah tahu dia punya motion. Sekarang ni kat mana arah pergerakan dia? Arah ke atas. So bila kita tahu arah gerakan dia adalah arah ke atas, so kita labelkan situ sebagai force. Jadi kita draw lah ada magnetic field. Kat sini dia ada banyak ni. Ada 6 line dekat sini. Sini ada satu saja. Menunjukkan sini stronger. Stronger magnetic field. Ada stronger magnetic force. Di sini weaker. Okay. So kalau current dia into the paper. Kita gunakan. Masih gunakan tangan kanan. Tapi kita terbalikkan. Macam ni. So kita akan dapati the force akan move downwards ya. Yeah? So, konduktor itu akan bergerak ke bawah. Cikgu harap clear bahagian ni. Kalau ada soalan nanti mungkin boleh tanya guru-guru moderator atau mungkin balik maktab nanti tanya dengan guru masing-masing jugalah penekanannya. So, ini lebih kepada recalling ya. Dia sebenarnya teknikal sikit bahagian sini. Harap-harapnya semua clear. Now, the force acting tu, force produced itu dipengaruhi ya, oleh beberapa faktor. So what are the factors affecting the force? Ada dua. Yang pertama ialah magnitude of current. Yang kedua is the strength of magnetic field. So for magnitude of current, kalau kita increase current flow, kita akan dapati the force applied akan increases. So kalau the current increases, current increases, the force pun akan
increases. So macam mana kita nak increase current ni? Ada beberapa cara. Di sini cikgu listkan. Yang pertama, kita gunakan conductor with a lower resistivity. Kita tahu kalau lower resistivity meaning lower resistance current pun bertambah. Okay, kemudian kita gunakan bigger diameter. Bigger diameter ataupun thicker wire. Okay, thicker wire meaning resistance dia akan berkurang. So, current dia pun akan bertambah. Bila current bertambah, force apply akan bertambah. Okay, and second factor is the strength of magnetic field. Macam mana kita nak is increase the strength of magnetic field? Kalau kita increase the strength, kita akan dapati the force pun akan increases. So macam nak increase the strength? Yang pertama kita boleh guna stronger magnet, magnet yang lebih kuat. Okay, yang kedua kita boleh gerakkan magnet tu closer to each other, lebih rapat antara satu sama lain. Yang ketiga adalah add number of magnets. Okay, untuk gerakkan magnet lebih rapat, instead of kita ada north dekat sini, south di situ. Okay, kita dekatkan jarak dia. North di sini, south di situ. So letaklah wire kat tengah-tengah ni tadi. Okay, yang ini kita akan produce stronger magnetic field dibandingkan dengan yang di atas ni sebab dia closer. Di satu add number of magnet. Magnet ni kalau lagi banyak, contohnya north dengan north bergabung, dia akan lebih kuat. Okay, dibandingkan dengan a single magnet. Okay, kalau tiga lagi bagus lah. The more the number of magnet use, the stronger the strength of magnetic field. So force produce juga akan bertambah. Okay, so ini adalah setting up of experiment untuk mengkaji hubungan antara current dan juga force, juga the strength of magnetic field dan juga force. So diagram ni penting untuk kita faham macam mana. Eh? So katakan current flows, kita letak kat sini katakan 2 ampere. Okay, 2 ampere nampak ya, diagram cikgu. Cikgu ambil diagram yang pertama ni. 2 ampere current flows masuk sini. Dia pergi sini, dia lalu dekat sini. So nampak tak wire tu? Kalau kita pandang mata kita, kalau mata kita, kedudukan mata kita di sini, kita nampak wire tu bentuk simbolnya macam tu. Okay. So dia berada di dalam medan magnet, sini north, sini south. So kalau kita gunakan Fleming's left hand rule, kita akan dapati current itu magnet ke bawah, kita akan dapati the conductor akan move dalam arah ini. Okay, the conductor akan move dalam arah itu. Tapi sebab dia connected dekat bahagian atas ni, dia taklah move horizontally, dia akan naik ke atas. Okay, dia akan naik, dia akan displace pada satu ketinggian, H. Katakan untuk diagram pertama ni, ketinggian dia katakan 2 cm. Okay, kita ambil. Kalau current flow tu 2 ampere, katakan dia naik 2 cm. Okay, so kalau situasi yang pertama, kita increase the current. Okay, increase the current. So instead of 2, kita katakan laju current, kita letak 4 ampere. Kita akan dapati bila current flows 4 ampere, dia akan bergerak ke sini dengan bigger force. Bigger force, maka dia akan naik dengan ketinggian yang lebih berbanding dengan situasi yang pertama tadi. So katakan sini H2, sini H1, dia akan naik dengan lebih tinggi. So katakan kat sini 4 cm. Okay, so faktor yang pertama, current increase, kita akan dapati the force applied juga increases. Okay, dan untuk situasi yang kedua, faktor distance between magnets. So distance between magnet di sini yang ni, north dengan south, diagram yang ketiga ni, katakan kita flowkan current 4 ampere juga. Tapi kita lebih rapatkan, the magnet is closer. Meaning dia punya strength bertambah. So kita buat eksperimen ni, kita akan dapati force applied, force on the conductor tu dia akan jadi lebih besar. So dia akan naik pada kedudukan yang lebih tinggi. H3 kat sini. Katakan 6 cm. Okay. So kita boleh nampak kaitan antara magnitude of current dan juga strength of magnet terhadap kesannya terhadap force on the current carrying conductor. Okay, so diagram penting. Nanti tengok diagram penuhnya macam mana. Dan selain daripada setting up begini, ada lagi satu setting up yang kita boleh gunakan. Yang awal-awal tadi cikgu tunjuk, ini contohnya. So current flows in, kita letak kat sini 2 ampere. Okay, current masuk di sini ya. Direction of current masuk. Masuk dalam arah ni. Okay, sampai di sini. Ini kedudukan asal wire. Wire ada kat sini. So, bila current flows dalam arah itu. Okay,
kita akan dapati konduktor ni kalau kita pandang dari sini, macam mana dia punya kedudukan. Kita nampak konduktor tu simbolnya begitu. Dan kita ada magnet south di atas dan north di bawah. Okay, masih lagi menggunakan Fleming's left hand rule. Okay, kita akan dapati direction of current masuk dan kita akan dapati the conductor akan move to the right. Jadi dia akan move to the right. Itu arah dia. So kat sini dia akan bergerak ke mana? Dia akan bergerak dalam arah itu. Itu direction of force. Sebab tu conductor tu dia pergi dekat ni, bahagian yang putih ni. Ya, yeah, dia ada kat situ. So dia display sejauh D. So kalau kita increase current kepada 4 ampere, what happens agak-agaknya? Force produced will be bigger. So dia akan bergerak dengan lebih jauh. So kedudukannya mungkin akan jadi di sini lah. Macam tu. Okay, so faktor current tu kita dah tunjukkan daripada setting. Kalau kita guna magnet pun sama. Kita dekatkan magnet, kita masih lagi mengukur distance. Sebab distance tu, distance of the conductor travel mewakili the force. Bigger force, bigger distance. Okay, bigger distance menunjukkan force applied atau force acting on the conductor is more. Okay, so dua eksperimen, dua aktiviti ni sebenarnya dalam kutex ada, rujukan pun ada, nanti tengok QR code dia, dia ada explain detail about how to carry out the experiment. Okay, so far kita dah bincang tentang a current carrying conductor for a straight wire, straight wire. So sini kita ada wire yang straight. Sekarang daripada wire yang straight ni macam mana kita nak form a coil, ya, rectangular coil. So kalau ikutkan current masuk positif, keluar dekat negatif tu. Meaning dekat dalam konduktor ni ada current flows. Tadi kita bincang kalau mata kita dekat sini, kita akan nampak simbolnya begitu kan. Kalau kita mata kita di sebelah kiri ni, cikgu lukis mata kat sini, kita akan nampak simbolnya begitu. Okay, so now apa yang kita buat ialah titik-titik A, B, C ni kita buat lengkungan dan kita boleh hasilkan coil. So current flows masuk di sini. Dia pergi situ, sini dan arahnya begitu. Balik ke sini. Bagian negatif. So dapatlah a coil. Dari state wire, sekarang kita ada apa? Kita ada coil. Nanti kita akan bincang solenoid pula. Okay. Harap-harap nampaklah ini situasi 1, 2 dan 3. Sekarang kita dah bincang ini, kita nak masuk yang ini. Okay. So what happens if the coil carries current is placed in a magnetic field? Jadi coil tu yang kita bina tadi, A, B, C, D tu dia ada dekat sini. Ya? Sini A, sini B, sini C dan ini adalah D. Kita letak dalam magnetic field. Yeah? So ada magnet north and south di situ. Dan kita sambung kepada bekalan kuasa direct current. Nah, sini positif. Sini negatif. Dan ada satu bahagian yang berwarna merah dan juga biru ini. Ini namanya adalah commutator. Commutator. Commutator ni ada dua jenis. Kita akan bincang nanti bila kita masuk tajuk yang berikutnya. Okay. Yang kita ada ni namanya split. Split ring commutator. Satu lagi nanti kita akan jumpa slip ring. So for now, cikgu tak explain dulu macam mana dia berfungsi. Tengok dulu ya. Ini adalah split ring commutator. Okay. So apa yang akan berlaku kalau kita letak letak coil ni yang carries current ni. Bila kita switch on, current flows kat sini kan. Dia pergi dekat commutator X, commutator merah ni. Dia akan masuk sini, dia akan lalu sini. Current masuk situ. Pergi sini dan dia hala ke situ. Balik kepada terminal negatif. Okay, so apa yang akan berlaku sebenarnya, ada interaction between coil ni, bahagian sini, bahagian AB dengan magnetic field dan coil bahagian CD dengan magnetic field. Okay, so apa yang akan berlaku ialah di sini kita ada satu paksi putaran. Kita akan dapati satu lengan AB mungkin naik, CD mungkin turun atau sebaliknya. So dengan kata lain, dia akan menghasilkan rotation. Kerana apa? Kerana bila kita letak coil in a magnetic field, kita akan produce a pair of forces. Eh? A pair of forces
yang mana the magnitude nilai dia sama, sama tapi directionnya opposite. Okay, kalau satu naik, satu lagi akan turun. Tapi dia punya magnitude sama. Kalau force ke atas tu 10 Newton, ke bawah pun 10 Newton. Tapi tajuk ni don't worry, kita tak ada buat pengiraan. Kita cuma bincangkan dari segi kualitinya, bigger, smaller. Kita tak bincang what are the values. Okay, so ini contoh kalau kita gunakan Fleming's left hand rule. Masih lagi kita guna Fleming's left hand rule. Ya. Sebab apa? Sebab kita nak bincang force acting. Sekarang ni cikgu tunjukkan diagram yang kita dah ambil ringkasan daripada yang tadi. Ya. So kita ada tangan kita ni. Okey, kenapa cikgu gunakan begini? Sebab kita ada magnet north di bahagian sini, south di bahagian situ. So middle finger cikgu is direction of current ke sana. Eh. So current kita masuk di mana? Tengok diagram, masuk di A. Current masuk di A. Dan di B, dihala ke situ. Current. Sorry, C, CD. AB dia masuk. Kalau mata kita ada kat sini, ni mata cikgu. Cikgu mahati di sini, kita akan nampak bahagian AB tu. Kita nampak current macam mana? Simbolnya macam tu. Di bahagian CD, nampak tak current menuju? Kalau mata kita di sini, dia into the eye. So kita dapat dot. Dengan kata lain, kita ada dua konduktor yang bersambung berada dalam magnetic field of a permanent magnet. Di sini north, di sini south. Macam tu. So kita nak gunakan Fleming's left hand rule untuk menentukan what happens to conductors di bahagian AB, bahagian AB dan juga bahagian CD. Adakah AB akan naik atau turun? Kita nak tentukan sekarang. Okay, sebab ini adalah prinsip asas, the basic principle of direct current electric motor. Okay, dia akan menghasilkan turning effect ataupun dia akan rotate. Okay, now kita nak draw. Okay, pertama sekali kita dah ada tadi konduktor kita ini adalah bahagian AB. Yang kita ada X ni, ini adalah bahagian AB. Ini adalah bahagian CD. Okay. So kita ada permanent magnet, sini north, sini south. Kita draw macam tadi. Okay, ready ya? So pertama sekali kita draw apa? Line. Mewakili magnetic field of the permanent magnet. Tapi line ni dia datang dari mana? Dia keluar dari north, dia masuk ke south. So direction dia arah sana. Cikgu letak dua tempat ni. Situ. Cikgu tak ada tempat sebab kita nak combine dengan magnet, current carrying conductor. So untuk current carrying conductor, ini adalah dia punya magnetic field lines dia. So kalau yang ni, current into the paper, dekat bahagian AB ni, current into the paper. So direction of current di sini adalah clockwise. Okay, clockwise. Dan untuk bahagian sini, direction dia adalah anti-clockwise. Anti-clockwise. Kita gunakan apa ni? So kita gunakan apa? Right hand grip rule untuk straight wire. Dan sekarang ni kita nak combine dengan Fleming's left hand rule untuk menentukan ke mana the direction of force. Of forces. Yeah? Ada dua pair. Ada two pair of forces. Okay, now tengok bahagian sini. Kat AB ni. Ini arah ke sana, yang ini arah ke sini. Dia bertentangan kan? So bahagian sini bahagian yang ada weaker magnetic field. Bahagian sini, bawah ni, direction dia sama. So sini kita ada stronger magnetic field. Okay. Nah, jadi kalau sini stronger, konduktor ni pergi mana? Dia akan pergi ke atas. Itu adalah direction of force. Sekejap cikgu gunakan pen yang bawahnya lain sikit. Okay, so force dia arah ke mana? Arah ke atas. Okay, dan untuk bahagian CD, di sini direction dia sama. Kan? So kat sini kita ada stronger magnetic field dan di bawah ni kita ada weaker magnetic field. Okay, jadi the conductor akan move
downwards. Faiz, yes. Lukis touch the contour. Oh, touch. Sorry. Okay. Untuk force ni, direction of force ni, arrow dia mesti sentuh pada conductor tu. Betul ya, kawan eh? Dia tersentuh dekat circle. Yes. Mesti sentuh pada conductor. Nah, ini yang ni okey lah, yang ni. Okay, bila draw. Maksudnya sekarang kita dapat two pair of forces, satu ke atas, satu ke bawah. So, bila kita draw dekat sebelah sini, kita draw satu straight line ke atas dan labelkan itu sebagai force. Okay, mesti touch. Dan yang ni dia turun ke bawah. Selain daripada kita dapat direction dia tu daripada drawing ni, kita juga boleh menggunakan apa tadi? Fleming's left hand rule. Okay, Fleming's left hand rule. So, kalau ikut kat sini, cik guna Fleming's left hand rule. Sini adalah north, sini south. Okay, direction of current kita into the paper. So, kita akan dapati force tu menghala ke atas. Kalau you all guna tangan, kita akan dapati tangan kiri eh. Direction dia arah ke atas. Dan kalau guna tangan kanan, kita akan dapati direction dia ke bawah. So, bila kita dah tahu direction dia, apa yang kita kena buat? Kita nak lukis the patterns of catapult field. So, kita nak draw patterns of catapult field. Sekarang kita dah tahu bahagian sini, dia bergerak ke atas kan? Ni, dia bergerak ke atas. So, kita tahu, kita boleh draw, okay, satu bahagian ni, macam tu. Dan yang ni, macam tu. Draw yang tengah-tengah tu dulu. Direction dia ke mana? Ke sana. Dari north to south. Lepas tu kita buat apa? Tambah lagi. Tambah lagi satu sini. Ha, dua pun okey sebenarnya. Tapi cikgu nak draw lagi satu. Tiga kat sini. Okey, menunjukkan stronger dekat bahagian sini ya. Dan yang ni tetap macam tu. Direction dia. Jangan lupa direction dia. Jadi yang ni macam tu. Tak boleh bersilang. Draw betul-betul eh. Okey, kalau nak tambah, tambahlah. Tapi cikgu rasa cukup dah ni kot. Boleh kot? Okey, so kita dapat two pair of forces which has the same magnitude but opposite direction. Satu ke atas, satu ke bawah. So, in this case, dia akan rotate dalam arah mana? Arah clockwise. Ya, yeah, arah dia punya rotation. Dia akan menghasilkan rotation dalam arah clockwise. Okey, sebenarnya yang kita bincang tadi sebenarnya itu adalah asas kepada pembinaan an electric motor. So the question is, what is an electric motor? So it is a device, satu peralatan yang apa kerja dia? Kerja dia, dia converts electrical energy kepada kinetic energy. Contohnya kalau awak dekat rumah, ada kipas dekat rumah kan? Kipas tu sebenarnya dalam dia ada electric motor. Ha, cuma kat sini kita ada two types of motor, which is DC motor, iaitu direct current motor yang pertama, dan AC motor, iaitu alternating current motor. So the question is how it works. Tadi asas tadi kita dah bincang tentang the rotation. Now kita nak tengok macam mana a motor works. Okay, macam mana a motor works. So yang kita ada ini adalah direct current motor. Mana kita tahu, kita tengok dia punya power supply. Power supply ni dia letak kat situ direct current. So yang cikgu explain ni adalah for a direct current motor. So for direct current motor, the terminal positive and negative is fixed. Okay. So when the switch is on, current flows dalam arah yang berwarna pink. Yeah. Okay, perhatikan dekat bahagian X, kita ada satu bahagian namanya carbon brush. Okay, point yang pertama kat sini. What is carbon brush? Carbon brush tu carbon lah. Brush maksudnya dia menyentuh commutator. So carbon brush is in contact with the red half of the commutator. Nama commutator ni tadi apa? Split. Dia macam satu cincin yang terbelah dua. So dapatlah dua bahagian yang macam tu. Satu namanya split ring commutator. Satu bahagian kita labelkan dengan warna merah, satu bahagian kita labelkan dengan warna biru. Yang merah sambung pada X, yang biru sambung pada Y. Penting untuk kita perhatikan sebab nanti kedudukan commutator merah dan biru itu akan bertukar. Okay. So carbon brush X contact dengan red half dan carbon brush yang dilabelkan Y in contact dengan blue half. Okay.
So direction of current adalah daripada A, dia masuk sini ya, daripada A masuk ke sini, A ke B, ke C, ke D dan balik semula kepada commutator Y. So tadi kita dah bincangkan, bila ada current flows through the coil, dia akan menghasilkan sepasang daya kan, satu daya ke atas, satu daya ke bawah menggunakan tangan kiri Fleming, Fleming's left hand rule. Kita akan dapati direction of rotation nanti, satu bahagian turun ke bawah. Bahagian yang turun ke bawah tu, move downward tu adalah bahagian AB. AB akan turun ke bawah. Kita gunakan apa kelas? Fleming's left hand rule. Jangan lupa ya. So side AB, daripada nota cikgu ni, yang keempat, side AB akan move ataupun akan act downward ya, force dia. Ya. Force act downward, dia turun ke bawah. Dan bahagian CD, dia akan acted upwards, ke atas. So arah rotation dia ke mana? Ini arah rotation dia. Arah rotation adalah dalam arah anti-clockwise. Okay. Tapi satu putaran kita ada 360 darjah. Ini untuk half putaran yang pertama, meaning untuk 180 darjah. So AB ni dia akan turun sehinggalah dia capai kedudukan CD yang ada ni. Di mana kedudukan commutator yang berwarna merah dan biru nanti akan bertukar. Eh. So ini hanya half rotation saja, 180 darjah saja. So macam mana dengan second half? Ini cerita dia. Jadi bila dia bertukar, nampak tak A dengan B tu kedudukan dia sekarang dah bertukar. Eh. Dia ada dekat sini. Tadi dia dekat sebelah sini. CD pun sama, tukar tempat. So commutator pun bertukar tempat. Okay, tadi merah dekat X, sekarang merah dekat Y. Tapi direction of current masih lagi from positive to negative. Jadi current flows ikut arrow yang warna pink ni pergi ke carbon brush X, ke commutator blue dan masuk ke D. Jadi current masuk ke D, kalau kita guna Fleming's left hand rule, kita akan dapati CD ni dia akan move downwards. Yeah, CD akan move downwards and AB akan move upwards. AB akan move upwards. CD akan move downwards. Okay. So ini akan menghasilkan satu lagi putaran. Tadi dah 180. Sekarang ni dihasilkan 180 balik. Jadi AB tu akan kembali ke kedudukan asal. Lengkap 180 yang kedua. Sudah dapatlah lengkap rotation 360 darjah. Lepas tu apa yang berlaku? The process repeated. Dengan kata lain, kalau dekat bahagian rotation hujung ni, kalau kita letak kipas kat situ, kipas tu akan sentiasa berputar dalam satu arah sahaja. Okay, so ini adalah the working principle of a DC motor, electric motor. Okay, sekarang ni speed of rotation. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi speed of rotation? Ada tiga factors affecting. Yang pertama adalah current. So kalau current increases, force kita tahu tadi, force akan increases, maka dia punya speed of rotation pun akan increases. Next, strength of magnetic field increases. Dia punya permanent magnet yang kita gunakan tu, kita gunakan stronger magnet, kita akan dapati bila stronger strength, the force acted pun akan bertambah, the speed pun akan bertambah. And last, coil. Tadi kita cerita satu kan? Sebenarnya, yang satu kita guna tu, cara nak faham saja. Sini A, sini B, sini C, sini D kan? Sebenarnya lagi bagus kalau dia ada coils. Ada banyak ni. Sebab dia adalah insulated wire, jadi kita letak banyak macam mana pun, dia tak akan bersentuhan antara satu sama lain. So dia masuk sini, current tu akan flow dan akhirnya dia keluar sini. Okay, maksudnya kat sini ada more turns of coil. More turns. More turns meaning more interaction dengan magnetic field, meaning more ataupun bigger force akan produce. So speed juga akan bertambah. So ada tiga factors affecting the speed of rotation. Kena ingatlah ni. Okay, dalam kita menggunakan the magnet, tadi sepanjang masa cikgu draw, cikgu gunakan pattern ataupun shape yang pertama ni, bar magnet. Eh. So kalau bar magnet, macam mana dia punya patterns of magnetic field tadi cikgu draw? Cikgu draw dia straight macam ni kan? Okay, straight line, cikgu letak 5. Cikgu suka 5 sebab 5 jari kita dan dia keluar dari north. Dia masuk ke south. So kita dapatlah dia punya patterns dan juga direction.
Sekarang ni cikgu nak introduce ada satu patterns of magnetic field namanya radial magnetic field. Dekat atas ni tajuk radial magnetic field. So macam mana kita nak hasilkan radial magnetic field ni? Kita gunakan magnet yang bentuknya curve. Ada juga soalan sebelum ni dia guna semi-circular. Benda yang sama ya. Semi-circular. Sebelum ni macam pernah jumpa dia sebut concave. Tapi tak pasti cikgu sesuai ke tak nak guna concave. Tapi kita guna curve lah. Curve magnet. Yang melengkung macam ni. So kalau curve magnet, lima line tadi macam mana? Biasa cikgu draw yang tengah-tengah dulu. Dia straight macam tu. Dia keluar from north to south. So yang di atas ni dia akan melengkung. Dia akan lebih rapat di situ. Okay, dia akan curve kat situ, dia akan melengkung. So nampak tak dekat bahagian tengah tu lebih rapat. Apa maksud line lebih rapat? Line lebih rapat bermakna dia punya strength dekat bahagian tengah-tengah ni is stronger. So kalau ada coil duduk di tengah-tengah tu, force acting nanti akan bertambah. So dia akan menyebabkan dia punya rotation speed ataupun speed of rotation dia akan increase. So dia akan lebih lajulah. Jadi keperluan kenapa kita nak gunakan curve magnet because kita nak produce radial magnetic field. Okey, harap-harap jelas ni. So now kita ada types of electric motor. Ini contoh-contoh gambar yang cikgu dapat daripada internet. Kalau cari banyaklah jenis dia. Secara umum nampak macam lebih kurang je kan. Tapi sebenarnya ada dua jenis. Okey. Yang mana kita akan dapati ada electric motor which don't have a commutator. Tadi cikgu cakap ada commutator dan juga carbon brush kan. Tapi rupanya ada electric motor yang tak ada dua benda ni. So nama dia apa? Nama dia brushless motor. So yang kita bincang tadi adalah jenis brush motor. Ya, brush motor. Brush motor ni dia ada apa? Dia ada carbon brush dan juga ada commutator. And then dia ada magnet dan dia ada coil. Axel ni dia paksi putaran sajalah. Okay. Tapi untuk brushless, dia tak ada carbon brush, dia tak ada commutator, dia ada magnet dan juga coil sahaja. Okay. Sebenarnya kita memang perlu magnet dengan coil saja untuk menghasilkan rotation kan. Sekarang nak tengok macam mana apakah kebaikan kita menggunakan brushless dan apa persamaan dan perbezaan antara brush dengan brushless. Okey, ini adalah dia punya comparison. Comparison maksudnya kita cari dia punya similarities dan juga differences. Untuk brushless tadi, okey, untuk brushless tadi sekejap. Untuk brushless tadi dia ada apa? Dia ada magnet. Okey, oops, sorry. Dia ada magnet dan juga ada coil. Okay, untuk brushless dia ada magnet, recall sikit ya, dia ada coil. Untuk brush, dia ada magnet juga, dia juga ada coil, tapi dia ada apa? Commutator dan juga carbon brush. Nah, itu dia punya comparison ya. So ini dua-dua ada similarity, dua-dua ada magnet and coil. Yang kedua, dua-duanya menggunakan magnetic force to produce rotation. Okay, dua-duanya ada force yang menghasilkan rotation about an axis. Eh? So, apa dia punya perbezaan? Differences. Tengok yang pertama. Untuk brushless, coil dia stationary, tidak bergerak. Coil dia does not move. Yang bergerak adalah magnet. Magnet yang rotates. Tadi kita bincang coil yang rotates kan? Sebab kita sedang bincang brush motor tadi. So magnet yang stationary. Ingat tadi magnet kita kiri kanan, sini north, sini south. Coil tu yang rotates. Ini contoh kita buat tadi kan. Coil tu yang rotates. Ini naik ke atas, ini turun ke bawah. Dia yang bergerak. Beza kat sini magnet tu yang rotates. Itu perbezaan yang pertama. Yang kedua, brushless dia tak ada carbon brush. Jadi tak ada sentuhan antara brush dan juga commutator. Maksudnya tak ada friction produce dalam design dia. Bila no friction, kita tahu friction ni dia akan produce heat. Ada energy loss kat situ. Dalam masa yang sama dia akan menyebabkan carbon brush tu
oleh house. Bila tak ada, tak adalah friction. Bila tak ada friction, tak adalah kemungkinan untuk berlakunya spark, ya, percikan api, ya. Percikan api, bolehlah. Percikan, ya. Because bukan api, percikan tu sometimes bukan kerana ada ni. Because of electron moves, kan, dia menghasilkan spark. Dan bunyi pun perlahan, soft operational sound. Ini kebaikan-kebaikan dia lah ni. Dibandingkan dengan compact tu brush motor, dia ada friction between carbon brush. So lama-lama carbon brush tu boleh house, boleh wear out. Ada kena ganti, kan, dan menyebabkan production cost pula dekat situ. Dalam masa yang sama dia boleh menghasilkan spark. Dan dia ada louder operational noise. Itu perbezaan dia. Jadi kalau ditanya yang mana satu lebih baik, of course lah kita akan pilih brushless motor. Memang banyaklah kegunaannya, ya. Yang kita bincang selama ni, daripada awal tadi, sebenarnya kita nak tengok macam mana a motor works. So kalau ditanya what are the advantages of using brushless, awak nyatakan 3 poin ni. Ya, poin kedua, poin ketiga dan poin keempat. Itu adalah dia punya advantage. Okay. So kalau ikutkan kita dah habis untuk 4.1. Okay. Ada soalan tak so far? Daripada moderator, ada tak any question yang pelajar kerap tanya nak ulas kat sini? Ada ke? So far? Cikgu Rani? Cikgu Wan? Tak ada. Okay, eh. So kalau macam tu kita move on to the next topic. Next subtopic, which is electromagnetic induction. Ini tajuk yang ramai found, tak kata apa, mencabar sikit lah. Eh? Okay, diagram menunjukkan pickup, gitar pickup ni. Kalau bagi mereka yang bermain gitar, mungkin dia tahulah apa yang dimaksudkan dengan gitar pickup. Bagi yang tak tahu, gitar pickup ni adalah satu alat yang mana dia menghasilkan electric signal. Jadi apa yang ada pada pickup tu, dia ada dua perkara. Yang pertama, dia ada permanent magnet. Yang kedua, dia ada copper coil. So tak ada bekalan elektrik. So kalau nak main gitar, biasanya kita tak sambung pada bekalan elektrik pun gitar tu. Gitar ni ada dua jenis. Satu yang akustik. Kita petik, kita dengar bunyi kuat. Tapi kalau gitar elektrik ni, kita petik gitar tu, bila kita pick, dia tak hasilkan bunyi yang kuat pun. So dia mesti digunakan bersama-sama dengan loudspeaker. So macam mana dia nak hasilkan bunyi tu yang dihantar kepada loudspeaker tu, dia perlu hasilkan electric signal. So that's why dalam tajuk ni kita bincang tentang electromagnetic induction. So what is electromagnetic induction? Kita akan lihat nanti, ya. Maksudnya tanpa bekalan kuasa. Okay, electromagnetic induction ni produces current without bekalan kuasa. No dry cell. Tak ada dry cell pun kat gitar tu, tapi dia boleh menghasilkan electrical electric signal. Okay, bagi mereka yang rajin, nanti cikgu share slide ni. You all boleh tengok lah, ada satu YouTube link dekat sini. Tak lama pun, dalam 5 minit, sangat detail dia cerita macam mana pickup ni berfungsi untuk menghasilkan bunyi yang kuat. Eh. So what is electromagnetic induction? Yang pertama, the electromagnetic induction is the production of an induced EMF. Ingat lagi semalam cikgu Wan ajar, EMF ini adalah untuk singkatan untuk electromotive force. Okay, so the production of an induced electromotive force in a conductor. Bilakah berlakunya induced EMF ni? When there is a relative motion. Relative motion maksudnya gerakan relatif. Ini salah satu bergerak dah dikira sebagai relative motion, ya. Tak semestinya dua-dua bergerak, ya. Between a conductor dan magnetic field. So kita ada conductor dan magnetic field tu daripada permanent magnet. Okay. Ataupun macam mana kita nak hasilkan induced EMF tu, ataupun conductor berada in a changing magnetic field. Changing magnetic field meaning direction of the magnetic field tu berubah-ubah. Magnitude dia pun berubah-ubah. Jadi konsep electromagnetic induction ini adalah the production of induced EMF. Yang mana kalau ada induced EMF, maka akan ada current flows. Okay. Macam mana kita nak faham tentang induced
EMF ataupun induced current ni by electromagnetic induction, kita kena gunakan tangan kanan pula. Tadi kita guna tangan kiri Fleming kan? Now kita gunakan tangan kanan. Dia tak ada beza. Bezanya kiri kanan. Dia punya apa tu, wakilan dia sama. Cuma tadi kalau untuk Fleming's right, Fleming's left, bahagian ibu jari tu dia mewakili force kan? Force on the conductor. Tapi untuk yang ni kita mewakili motion, arah pergerakan dia ke mana. So kita ada motion, kita ada magnetic field, kita nak cari induced current. Induced current ni terhasil kalau sekiranya ada induced EMF. Macam mana ada induced EMF? Kalau ada cutting of magnetic flux. Kita akan bincang apa maksud cutting of magnetic flux, what is magnetic flux dan sebagainya. So for a straight wire, ini kita ambil contoh yang paling ringkas dulu untuk straight wire. Straight wire kita letak dalam medan magnet, magnetic field. So kita ada medan magnet north and south di sini. Dan kita ada wire yang warna oranye ni, cikgu labelkan oranye biar nampak jelas sikit. Kita ada wire yang tak ada tanda sebab dalam dia tak ada current pun. So kita tak tahu sama ada adakah dia dot ataupun cross. Kita tak tahu sebab kita tak ada current. No current sekarang. Kita hanya ada magnet. Okay, permanent magnet dan juga kita ada conductor yang tak ada current. Bila kita sambung kepada galvanometer. Galvanometer ni dia zero centered, kosong dekat tengah-tengah. Fungsinya adalah untuk mengesan kehadiran arus dan juga mengesan arah arus. Kita bukan nak baca sangat, kita nak tengok ada arus ke tak ada. Yang kedua, ke mana arah dia, ke kiri ke kanan ataupun mengesan induced current banyak ke sikit. Macam tu lah. Okay, so kita nak gerakkan sekarang ni, katakan kita ambil arah yang pertama dari segi arah vertikal. Maksudnya kedudukan konduktor ni kita nak gerakkan sama ada arah ke atas, arah A ataupun arah B. Okay, sekarang ni katakan sebelum kita gerakkan tu, kita kena tahu dulu magnetic field ni dia ada magnetic field lines ataupun kita kenali sebagai magnetic flux. Sekejap cikgu nak padam ni. Okay, kita nak draw dulu magnetic field dia. So macam tadilah, kita ada line macam ni. Dari north to south, cikgu buat dua di sini ya, di atas dan dua di bawah. Okay, kalau kita gerakkan konduktor ni, kita gerakkan konduktor ni ke atas. Maksudnya kita gerakkan dalam arah A, betul? So apa yang kita sedang buat sebenarnya? Kita sedang memotong. Bila kita gerakkan arah ke atas, itu adalah arah dia punya motion. Ataupun arah force applied on the conductor. Bila kita potong dengan sudut 90 darjah kat situ. Besar sudut tu ya. So apa yang kita sedang buat? Kita sedang cut the magnetic flux. Magnetic flux. Okay. Ataupun magnetic field lines. Bila the magnetic flux is cut by conductor, dalam conductor tu akan ada EMF induced. Yeah. So bila EMF induced, maka akan ada current induced dalam wire tu. So dalam wire tu akan ada current yang produce. Current induced. Induced current namanya. Okay, macam mana kita nak tahu direction of current tu? Kita gunakan Fleming's right hand rule. Okay, ibu jari kita mewakili direction of force. Motion tadi. Ini mewakili direction of magnet. So from north to south. Ini mewakili direction of current yang kita nak cari direction dia. Okay, so tangan ni boleh digunakan sama ada gerak ke atas atau ke bawah. You all gunakan tangan kanan. So kalau kita gunakan tangan kanan, kita akan dapati bila ibu jari kita bergerak ke atas, north dengan south magnet macam ni, kita akan dapati middle finger kita masuk into. Jadi kita dapat kat sini cross macam tu.
Okay, so kalau berbalik pada diagram, bila kita move up dalam arah A, kat mana A? Ha, sini A ni. Kita akan dapati kalau kita pandang dari belakang, ya, cikgu draw belakang ni. Kalau harap-harap ni nampaklah di mana cikgu draw ni. Mata kat sini. Kita nampak current tu ke mana? Dia masuk dalam arah tu. Okay, lalu menyebabkan pesongan pada jarum galvanometer. Katalah jarum galvanometer terpesong dalam arah ini. So kita dapat bacaan dekat situ. Okey. Macam tu. Kalau kita potong ke atas arah E. Kalau kita potong ke bawah straight macam tu. Yes. Dekat straight water tu sama kiri. Oh yes. Sorry. Ada kekurangan pada diagram ni sekejap ya. North kita dekat bahagian sini. South kita dekat sini. Sama dengan diagram cikgu ya. North dengan south. Sebab kalau tak ada north dengan south, dia berbeza eh. Kalau dia punya polariti terbalik. Thank you kawan. Okay. So untuk ini ya. Kalau kita gerakkan ke bawah, ke bahagian B pula. Kita gerakkan dia ke bawah, dia juga memotong dengan sudut 90 darjah. So ada tak cutting of magnetic flux? Ada. Ada tak EMF induce? Ada. Ada tak current induce? Ada. So dalam arah mana? Gunakan tangan kanan Fleming, Fleming's right hand rule. Kita akan dapati direction of current nanti. Kalau tadi dia masuk kan? Sekarang dia keluar. Keluar meaning mata kita akan nampak direction of current. Sekejap cikgu gunakan diagram ni, kita padam sikit ya. So yang ni nanti kita akan dapati direction of current terbalik daripada yang tadi. Okay, direction of current terbalik daripada yang tadi. Sebab ini nanti dia akan dapat dot. Bila dia move down, wire move down. Dot meaning current into mata kita. So dia masuk ke sini. Sampai di sini kalau tadi dia terpesong ke sini kan. Sekarang dia terpesong ke kanan pula. Okay. Sekarang terpesong ke sini. Jadi direction of current itu ditentukan berdasarkan kepada arah magnetic flux itu dipotong. Okay. So kalau kita move kan the conductor dalam arah CD pula. Macam mana? C dekat sini, D dekat situ. Dengan kata lain, ini adalah kita punya magnetic field lines. From north to south. Okay. Adakah berlaku pemotongan kalau kita gerakkan magnet tu dalam arah C ataupun dalam arah D? Ada tak cutting of magnetic flux? Tak ada. No cutting. Okay. No cutting atau no changing of magnetic flux. Meaning ada tak EMF induced? No EMF. Induce, meaning no induced current. Okay, so jarum galvanometer tidak akan terpesong, no deflection. Okay, sebenarnya yang ini cikgu ada tunjukkan sikit sekejap ya. Cikgu tunjuk slide ni dalam bentuk yang lebih. Okay, yang ni tadi ya. Harap-harapnya boleh nampak lah. Okay, so kalau kita gerakkan tadi, kita ambil yang ni. Wire moves. Wire adalah konduktor kat dalam. Konduktor kat dalam ni. Kalau kita move A tadi, kita move ke mana? Ke atas kan? Bila gerak ke atas, dia potong. Nampak dia potong. Bila move down, kita potong. Okay, itu maksudnya siapa yang bergerak? Wire yang bergerak. Manakala untuk diagram B ni, wire tu tak bergerak, kita gerakkan magnet tu ke atas dan ke bawah. Adakah berlaku cutting of magnetic flux? Berlaku juga. So ini yang dimaksudkan dengan relative motion. Dia tak kisah siapa yang bergerak, yang penting the flux, the magnetic flux is cut. Okay, terpotong. Ada perubahan pada magnetic field line, so magnetic flux tu. Okay, sama ada wire bergerak atau magnet yang bergerak, itu yang dimaksudkan dengan relative motion. Kalau dua-dua bergerak pun sebenarnya berlaku, kalau berlaku je pemotongan maka ada cutting of magnetic flux, maka akan ada EMF induced dan ada current induced.
So harap jelaslah itu kan. Okey, sekarang ni magnitude of EMS induced, nilai dia, value dia bergantung kepada beberapa faktor. Okey, so kalau kita nak increasekan dia punya EMF induced, kita nak EMF induced bertambah, ada dua perkara yang kita boleh buat. Yang pertama, kita boleh increase the speed of relative motion. Kita gerakkan wire tu dengan lebih laju, dengan lebih cepat. So, bila the speed increases, EMF pun akan induce. Bila speed increases, EMF increases, maka current induced pun increases. Satu lagi adalah the strength of the magnetic field. Strength of magnetic field ni, okay, kalau tengok kat sini, saya gunakan diagram, tak kisahlah diagram yang pertama dengan yang kedua sebelah sini. So, kalau kita guna stronger magnet, menunjukkan direction, number of lines dia, flux dia is more concentrated, lebih banyak line. So, bila magnet ni bergerak ke atas, bahagian A tadi, okay, potongan dia lebih dibandingkan dengan bila konduktor ni bergerak ke atas untuk yang ni. Ini weaker magnet, ya. Weaker magnet. So, kalau strength of the magnet bertambah, kita akan dapati lebih banyak line yang kita potong, maka more EMF induce. Okay, more EMF induce. Okay, so dari tadi cikgu dah sebut magnetic flux kan. So, what is magnetic flux? Magnetic flux ni sebenarnya adalah magnetic field lines, garis-garis tu. Bila garis dipotong, itu yang berlaku. So, tadi kita bincang tentang straight wire. Now, kita nak bincang tentang solenoid. So, solenoid ni dia ada more coil, turns. Number of turns of coil. So, kalau kita sambungkan solenoid itu kepada galvanometer, dan kita ada permanent magnet kat sini yang kita gerakkan masuk ke dalam. Kita tahu permanent magnet ni ada apa? Magnetic flux. Kan tadi kita bincang tadi ada garis medan magnet dia kan? Ada garis ni kan? So, bila dia bergerak masuk, garis-garis magnetic flux ini akan dipotong oleh coil ni, oleh solenoid ni. So, dalam solenoid itu akan ada EMF induced, maka akan ada current. Current akan menyebabkan galvanometer ni akan terpesong. Ini secara umum macam mana dia berlaku. Eh? So, untuk faham tentang perkara ni, kita kena tengok slide selepas ni. Eh? Yang ni cikgu cakap tentang factors dulu. So, factors affecting dia ada tiga. Macam mana EMF induced boleh bertambah? Okay, ada tiga faktor. Yang pertama, speed of rotation, speed of relative motion. Maksudnya magnet tu kalau kita masukkan dalam coil tu, laju ke, perlahan ke, dia akan menyebabkan perbezaan pada EMF induced. Yang kedua, number of turns of the solenoid. Sama ada banyak macam ni ataupun mungkin sikit, mungkin empat je kan. So, number of turns tu akan menentukan the amount of EMF induced. Ya? Dan juga strength of the magnetic field. Magnet yang kita gunakan ni, dia punya strength dia, kekuatan dia. Lagi kuat, meaning dia punya flux tu, magnetic flux dia lebih banyak garisan. Lebih banyak garisan, meaning lebih banyak cutting lah. Okay, so now kita tengok law dia untuk kaitkan hubungan antara magnitude of induced current dan juga the rate of cutting. So, Faraday, Michael Faraday, dia states that the magnitude of induced EMF, magnitude maksudnya nilai induced EMF itu is directly proportional, berkadar terus to the rate of cutting. Meaning kalau rate of cutting increases, induced EMF increases, maka current pun akan increases. So, Faraday's law menyatakan tentang hubungan antara magnitude of induced current, magnitude of EMF induced dan juga rate of cutting. Okay, nak tahu magnitude, kita guna law. Okay, so untuk straight wire, tadi kita dah bincang untuk straight wire, macam mana kita nak tentukan dia punya direction of current, kita gunakan Fleming's right hand rule. Ini kita dah bincang untuk apa? Untuk straight wire kan? So now kita nak tengok untuk solenoid. Okay, kita nak tahu yang pertama sekali, dia punya polarity. Kita nak tahu yang pertama adalah polarity dekat solenoid tu. Yang kedua, direction of induced current. Okay, of induced current. So, nak tahu direction of induced current, kita kena tentukan polarity dulu. So, nak tahu polarity ni, kita kena gunakan Lenz law. Jadi, Lenz law ni in a way digunakan untuk menentukan direction of induced current in a solenoid.
Okay, sebab dalam solenoid ni, kita tahu bila magnet kita yang masuk tu north, ada beza eh. Kalau yang masuk magnet tu, hujung ni north, masuk dekat A. Kalau dia masuk, gerakan dia dalam arah ke dalam, polariti dekat hujung ni tak sama dengan kalau kita tarik dia keluar. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau yang masuk tu adalah south, masuk dekat A, polariti dia dekat sini tak sama dengan kalau dia tarik keluar. So deflection of the galvanometer ni bergantung kepada apakah polariti magnet yang masuk dan adakah magnet itu ditolak masuk atau ditarik keluar. So kita ada four situation. Yeah? So kita tengok sebelum kita masuk four situation tu, ini adalah Lenz law. Lenz law states that the induced current, induced current is always flows in the direction of in the direction that opposes, menentang the change of magnetic flux. Maksudnya direction of current tu sentiasa menentang perubahan ke atas dia. Apa yang dimasukkan dengan perubahan ke atasnya? Kita akan tengok diagram yang pertama ni. Untuk A dulu ya. Okey. Sekarang ni katakan kita ada permanent magnet. Di hujung ni adalah north ya. Kita nak tolak masuk, push towards the solenoid. Okey, dia nak menentang. Kalau dia nak menentang, meaning dia tak bagi kita masuk. Maksudnya, kalau north kat sini nak gerakkan masuk pada solenoid, di bahagian hujung ni, kalau dia nak menentang, meaning dia nak apa? Dia nak repel. Eh? Jadi di hujung ni mesti jadi kutub yang sama. Barulah dia boleh repel. Kalau kita nak masuk, dia tak bagi masuk. Dia nak menentang kita, so dia kena wujudkan repulsive force. Untuk itu, kutub di bahagian hujung ni, polariti tu mesti north. Sama dengan kutub magnet yang masuk tu. Okay, so bila kita tahu bahagian sini north, automatic di hujung sini jadi south. Okay, so di sini kita gunakan right hand grip rule. Right hand grip rule. Tadi kita guna right hand grip rule untuk menentukan patterns of magnetic field of a straight wire kan. Sekarang kita gunakan, kita pegang solenoid tu seperti dalam diagram kat atas ni. Tangan kita tu. So ibu jari kita ni akan sentiasa pointing towards north. So sebab north dekat bahagian sini. Jadi empat jari kita tu mewakili direction of current. Nampak current dia turun ke bawah. Turun ke depan. Maka itu kita dapat direction of current pada solenoid tu arahnya ke mana? Ni cikgu draw pada diagram. Arahnya ke bawah. Okay. So bila dia ke bawah, dia turun kat situ, current masuk sini. Dia katakan yang ni dia galvanometer ni tak semisi dia masuk sebelah kiri maka dia terpesong ke kanan ya. Okay, sekarang dia buat direction of pointer deflected dalam arah tu. Okay, deflected. So current flows dalam arah ni lah. Itu kalau kita tolak magnet berkutub utara masuk. Sekarang ni kita tolak masuk diagram B ni south pula. South ni kat sini. Ingat bila kita nak masuk dia tak bagi masuk. So kalau yang masuk itu adalah the pole is south. So dekat coil ni nanti dia nak repel kan. So kat sini mesti jadi kutub yang sama south. Sebab tu kita dapat south kat sini. Kalau di sini south, hujung satu lagi adalah north. Using Fleming, right hand grip rule. Guna tangan kanan, kita genggam. So ibu jari kita pointing north. North kat sini. Jadi empat jari kita dia akan genggam arah jari kita ke atas. Sebab itu current dalam coil ni arah dia ke atas. Okay, meaning current dalam arah tu. Okay. So di bahagian hujung sini dia turun lah. So dia pergi ke situ. So jarum tadi terpesong ke kiri, sekarang dia terpesong ke kanan. Opposite direction dengan diagram yang pertama. Yang ni jarum terpesong ke kiri, yang ni jarum terpesong ke kanan. So kalau kita tukar, so cerita dekat sini adalah kalau kita tukar bahagian magnet yang masuk tu, dia akan menyebabkan direction of current is opposite. Yang ni yang mungkin sukar sikit pelajar nak faham. So cuba tengok perlahan-lahan nanti. So kita ada situasi A,
dengan situs B, kita ubah hujung magnet yang masuk sahaja kan. Kita cerita ni masuk. Sekarang kita cerita keluar pula. Kita di north nak keluar. North nak masuk, dia tak bagi masuk. Sekarang north nak keluar, dia tak bagi keluar. So kalau magnet north di sini nak keluar, solenoid kat sini dia tak bagi keluar. Meaning dengan kata lain, dia kena apa? Dia kena attract. Macam mana dia nak attract magnet tu? Dia kena jadi kutub yang bertentangan. So jadi south lah kat sini. Ini bukan kita kata. Ini adalah pemerhatian oleh lens didapati ini yang berlaku. Bukan kita yang suruh dia tukar. Tak. Sifat dia begitu. Dia sentiasa menentang sebarang perubahan ke atas dia. So bila south di sini, north dekat sini. Nah, bila north kat sini, kita gunakan right hand rule. Ini adalah dia punya direction of north, sini south. So current dia arah ke atas. So that's how kita dapat current dalam arah ke atas pada coil kat dalam tu. So turun pergi situ. So deflection of pointer ke arah kanan. Yeah, clockwise direction. Sorry. So kalau yang keluar tu adalah north. Kalau yang keluar tu adalah south, dia tak bagi keluar, dia akan attract macam tadi. So dia akan jadi north kat sini. So bila kita guna right hand grip rule, kita akan dapati direction of current dalam arah ke bawah. So dia turun kat sini, dia pergi situ, dia akan deflect dalam arah clockwise. So yang ni dia ke kanan, yang ni dia ke kiri. Dia punya direction of deflection. Tapi kalau direction of current, yang ni ke kanan, yang ni hujung ni ke kiri. So itulah cerita berkenaan dengan direction of induced current in a solenoid. Yeah, in a solenoid. Okay, the question is macam mana dia punya application? Application of electromagnetic induction adalah dalam generator. Atau simple kat sini, kita biasa tengok orang naik bicycle waktu malam ada lampu kan. Macam lampu dia menyala, dia sebenarnya ada dynamo. So the question is how the dynamo of a bicycle works to light up the bulb. Dia tak ada bateri, dia ada dynamo. Bila dia kayuh tu sebenarnya dynamo tu berfungsi. So dynamo tu adalah generator. So what is a generator? Generator is a device that converts kinetic energy to electrical energy. Tadi motor dia electrical to kinetic kan? Ini terbalik. Dan ada dua jenis generator juga, DC dan juga AC. The question is how it works. So kita tengok ni. Untuk DC dan juga AC generator. Ya. Diagramnya kita ada apa tadi? Kita tak ada bekalan kuasa. Kita ada apa? Kita ada magnet. Ya, permanent magnet. Dan juga kita ada, di sini kita ada coil. Ataupun tadi kita dah bincang, kita ada solenoid. Kita guna coil saja dulu. Ingat lagi ABCD tadi? Okay. So sekarang ni, kalau yang ni, cerita dia ialah kita akan rotate dia. Kita apply force. Macam basikal kita kayuh kan? Kita apply force dekat dia. So maksudnya kita gerakkan satu bahagian ke atas, satu bahagian kita gerakkan ke bawah. So apa yang berlaku? Wire ni akan cut the magnetic field, maka akan ada induced current. So itu asas pembinaan dia. So macam mana dua-dua ni berfungsi? So kita tengok dia punya perbandingan. So cikgu letak diagram dia dekat sebelah supaya nampak lebih jelas. Ya. So the working principle of direct current generator dan juga alternating current generator. DC dan juga AC. Persamaan dia ada empat. Yang pertama, dua-duanya applies electromagnetic induction, iaitu penghasilan electromagnetic induction, maksudnya penghasilan induced EMF by cutting off magnetic flux. Yang kedua, the coil is rotated by an external force. Kita apply force dekat dia. So in this case, kita apply force dekat hujung ni contohnya. Kita apply dalam arah itu. Kita pusingkan dia. Contoh eh. Dan dia melibatkan coil cuts magnetic flux. Dan yang keempat, dia menghasilkan EMF induced in the coil. Maka bila ada EMF induced, maka ada current induced. Okay, what about the differences, perbezaannya? Okay, perhatikan yang warna kuning tu. Warna kuning tu adalah commutator. So untuk direct current, kita gunakan split ring commutator. Okay, split ring tadi cikgu bincang apa? Cincin yang terbelah dua. So dapatlah dua cincin side by side macam tu. Okay, manakala untuk AC dia gunakan slip ring. Ya, yeah, slip ring. Bahasa Melayu dia gelang gelincir. Ini gelang terbelah. Ya, yeah.
So dia ada dua slip ring kat situ, yang mana carbon brush tu dia tidak bergerak, dia attach kepada slip ring. Yang perbezaan berikutnya, the two section of the commutator, dia sentiasa exchange contact. Ingat tadi yang warna merah biru tadi, X dengan Y tu, dia sentiasa exchange contact for every half rotation. So kat sini dia ada 180 yang pertama and then ada 180 yang kedua. Yeah, dia ada first half rotation and then second half rotation. Jadi dia akan menghasilkan a direct current. Direct current. Direct current. Maksudnya arus dalam satu arah saja. Manakala untuk AC, dia tak ada. Dia tak bertukar kedudukan commutator. Dia akan bersambung ataupun connected to the same carbon brush. So dia akan menghasilkan AC. Direct, ada tadi direct current kan, ini AC alternating current. So induced current tu akan bertukar-tukar arah. Okay. Nak tahu lebih detail tajuk ni, nanti sebenarnya dia ada link, dia ada juga QR code yang mana you all boleh tengok video dan juga maklumat berkaitan dengan tajuk yang kenaan ya. Cikgu tak share lah link tu dekat sini, you all cari nanti. Okay. So kita habis dengan 4.2 electromagnetic induction. So far rasanya ada question juga untuk yang ni. Yang induced current tadi banyak soalan pelajar-pelajar tanya juga, kita ke yang tentukan arah force? Kalau kita tengah buat eksperimen, memanglah kita tentukan, kita yang gerakkan konduktor yang tak ada current ni. Tapi kalau dalam soalan, you all kena tengoklah arah konduktor tu digerakkan. You tak bolehlah kata kita tentukan, okay. Macam nanti you all ingat you all pula, oh kalau saya nak naik atas, dalam gambar tu kena tengoklah ikut soalan according to question. Dan satu lagi, Kak Wan minta explain yang pasal deflection of galvanometer. Deflection of galvanometer, okay. Ambil satu slide yang kosong sekejap ya. Cikgu sebenarnya cikgu dah post a video to explain the deflection of the galvanometer in the Telegram. So you can refer to your video, the video. Kita ada setengah jam lagi untuk satu. Boleh tengok refer. Jadi kalau ada soalan, kita tanya dekat Telegram juga kan? Yes. Refer to the video in Telegram so that you understand bila galvanometer deflect to the right, to the left when the current, induced current flow. Okay. Cikgu Naini, thank you. Boleh sambung eh. Terus dengan last subtopic which is transformer. Tajuk ni dah belajar dulu, so lebih kepada recalling information. So what is a transformer? Transformer is a device, satu peralatan that increase or decrease the output voltage. Cikgu highlightkan dekat sini. Cikgu Wan pesan banyak kali, so pelajar letak output voltage. Bukan voltage sahaja ya, sebab kita ada dua jenis voltage, iaitu input dan juga output. So in this case, they increase or decrease the output voltage. So how does a transformer change an input voltage to an output voltage of different value? So ini adalah contoh type of transformer. Kita ada dua jenis, step down dan juga step up. Pelajar tahulah sebelum ni pernah jumpa kan. So kita nak tengok. Yang ini adalah dia punya simbol untuk step down. Perhatikan, kita ada dua circuit di situ. Yang pertama primary, yang kedua secondary. Kita akan bincang structure ni dengan lebih detail nanti. Ini secara umum dulu. So number of turns tu akan mewakili sama ada dia step down ataupun step up. Kalau step up, bilangan untuk secondary ni, number of turns dia lebih banyak ya. Okay. So ini adalah the simple structure of a transformer. Tapi tak nampak simple pun kan? Nampak kompleks. So macam mana kita nak draw? Kalau disuruh draw, pertama sekali kita draw the core. Core ni biasanya dia kita gunakan iron. Dan biasanya kita akan letak perkataan soft dekat situ. Soft iron core. So yang cikgu labelkan ni soft iron core. And then kita ada primary circuit. Primary circuit adalah bahagian di sebelah sini ya. So dekat primary circuit ini ada coil. Ya, cikgu letak sini coil. Kena tahu lukis ya. Sometimes soalan dia minta kita lukis. Yang disambung kepada voltage input. Voltage input kita kenali sebagai VP. Ya, VP itu adalah primary voltage. Atau maksud dia ialah input voltage. Dan dia mesti, jenis sambungan dia adalah AC. AC.
source dia adalah AC. AC adalah alternating current. Okay. Kalau kita ada switch satu kat sini, bila the switch is on, current flows dekat dalam ni. Current itu kita kenali sebagai primary current, IP. Dan number of turns of coil dekat sini, kita labelkan sebagai NP, primary turns. Okay, ini adalah coil kita. Jadi kat bahagian sini, bahagian yang utama ni, yang pertama ni, ini namanya primary circuit. Itu maksud primary circuit. Ada bahagian-bahagian yang kita kena tahu. Dan di sini kalau kita ada mentol, katakan bulb dekat sini, bulb ni kita nak hidupkan, kita kena sambung kepada secondary circuit. Yang mana secondary circuit, saya boleh letak bilangan dia lebih sikit boleh. Secondary circuit, dia ada number of turns, kita letak dia sebagai NS, S untuk circuit. Eh. So ini adalah secondary circuit. Dekat dalam ni nanti akan ada current, IS, secondary current, dan voltage di sini, voltage, secondary voltage. So bahagian primary, kita akan ada power input. Cara nak kira power, kita tahu VI kan? VI. So untuk power input, VPIP lah. Dan power output, VI juga. Tapi V di sini merujuk kepada V secondary dan juga I secondary. So ini adalah the drawing, simple draw, drawing of a simple transformer. Okay, so ini yang cikgu dah siapkan. So macam mana kita nak kaitkan antara voltage ataupun V kat sini dan juga N. N is the number of turns. Apakah kaitan di antara V dengan N? V dengan N, voltage dan juga number of turns, kaitannya adalah directly proportional. Maksudnya kalau kita tambahkan the number of turns, kita akan dapati voltage dia bertambah. Okay. Sebelum ni kita pernah buat relationship kan, kita akan dapati kalau N tu kita bawa ke sini, ini bersamaan dengan a constant, satu nilai yang malar. So kita ada dua situasi, situasi satu dekat primary, situasi yang kedua dekat secondary circuit. Jadi kita ada VP over NP bersamaan dengan VS over NS. Ini persamaan yang pertama yang kita dapat berdasarkan kepada relationship ini. Okay. Dalam masa yang sama, kita juga ada power. Tadi kita bincang power kan? Power bersamaan dengan V. Kalau power input bersamaan dengan VPIP. Dan power output, kita ada VS. IS. Okay. Kejap lagi kita akan bincang tentang ideal transformer macam mana. Ya. So daripada hubungan yang pertama ni, kita boleh ubah bentuk dia. Kita ubah bentuk dia. Nanti kita kaitkan dengan power. Eh. Kita ubah bentuk dia, kita tukar tempat. VP, S ni kita tukar ke bawah. VS ni. Kita ada VP over VS bersamaan dengan NP over NS. Ha, inilah formula yang you all jumpa dekat dalam buku teks yang biasa digunakan, yang ini yang diletak dalam formula dekat belakang cover soalan. Okey, dari mana datangnya? Daripada hubungan yang pertama. Okey. So macam mana the working principle? What is the working principle of a transformer? So dia ada step by step, kat sini ada 4 points. Kalau ada penambahan boleh tambah nanti Cikgu Naini dengan Cikgu Wan. Untuk point yang pertama, apa yang berlaku dekat primary circuit? Okay, dekat primary circuit kita bekalkan dengan apa tadi? Dengan AC voltage. Yeah. So AC power supply, dia akan menyebabkan an alternating current flows in the primary coil. So bila kita switch on, current flows dekat sini, dia akan mengalir ke mana? Ke primary coil ni, kat sini. Ada apa kat sini? Ada current flows. So kita tahu bila current flows dekat solenoid, dia akan produce magnetic field. Dan coil ni, dia berada di dalam solenoid tu. So dia akan becomes magnetized. Yeah? Tapi dia bukan magnetized saja. Sebab kita tahu voltage AC voltage ni dia akan sentiasa bertukar-tukar arah dan bertukar-tukar magnitude. Jadi the magnetism, magnetization of the core, dia akan disusuli dengan demagnetization. Jadi dia akan menghasilkan
magnetic field yang berubah-ubah arah dan juga magnitude. Okay, so point yang kedua dekat mana? Dekat situ. Okay, the alternating current produces a magnetic field that changes magnitude, nilai dia berubah dan juga direction dia berubah. Okay, sebab tu kita perlukan sentiasa dekat transformer kita perlukan apa? AC power supply sebab kita nak ada perubahan magnitude dan juga direction. Okay. And then what happens? Ketiga dekat core tu, the magnetic flux from the primary coil dekat sini tadi, kat nombor dua tu, is linked, berhubung dengan secondary coil. Mana secondary coil? Di sini secondary coil. Bahagian sini. Okay, itu adalah secondary coil. Dia berhubung, siapa yang menghubungkannya? Core tu akan berhubung. So, coil ni, secondary coil ni dia akan buat apa? Dia akan cut the magnetic flux of the core. Sebab itu, yang keempat, the changing of magnetic field induces an alternating voltage across the secondary coil. So, bila coil, secondary coil dia potong magnetic flux, kita dah tahu tadi bila ada cutting, apa yang akan cutting of magnetic flux, kita akan hasilkan apa? EMF akan induce. Bila EMF induce, maka ada current induce. In this case, current tu IS lah. Induced current. Okay, IS, secondary current ni induced current. Arah ni sentiasa berubah-ubah sebab dia mengikut kepada voltage of the input. Ini adalah the whole working principle of a transformer. Okay, nanti tengok balik kalau tak jelas nanti boleh tanya. Dan setiap transformer dia ada apa yang dikenali sebagai efficiency, kecekapan. Okay, sebab transformer digunakan untuk penghantaran tenaga elektrik. Dalam penghantaran tenaga elektrik, dia adalah antara watak utama. So, dia ada kecekapan ataupun efficiency. So, macam nak cari efficiency? Simbol ni, dia macam huruf N tapi nama dia eta. Cikgu pun eta. Kalau eta dalam ni, simbolnya macam N tapi panjang sikit. So, N ini mewakili efficiency. So, how to find efficiency? Yang dah jumpa banyak kali. Output power divide by input power times 100%. Ini adalah formula dia. Kena ingat ya. So, what is an ideal transformer? Sekarang ni memang sebenarnya dah ada. Cuma kita mungkin jarang jumpa. Cikgu pun tak pasti betul ke fakta ni. Daripada teks ni dia kata dah ada transformer yang almost 99%. Almost ideal. Kalau ideal tu maksudnya 100% efficient. Tak ada loss of energy dalam dia punya apa tu operating operational dia. Okay. Ideal maksudnya your transformer is not hot. Dia tak panas. Panas, tak ada energy loss. Yes. Okay. So efficiency ni formula dia tadi di mana input power dengan output powernya kita dah tahu formula ni daripada awal tadi cikgu ada mention kan. VPIP, VSIS untuk input dan juga output. And for an ideal transformer, the efficiency is 100%. Yeah, meaning formula kita ni, ni formula N kita tadi kan, bersamaan dengan 100%. So boleh potong situ kita dapatlah hubungan di mana input power dengan output powernya sama. So dapatlah equation yang ini. VPIP is equals to VSIS. Ini hanya untuk yang 100% efficient, yang cekap 100%. So kita dah ada formula tadi. Kita ada yang pertama tadi apa? Kita ada N, V. VP over VS bersamaan dengan NP over NS. Ini equation yang pertama. Yang kedua kita ada untuk efficiency 100% saja ya, untuk ideal transformer saja kita ada VPIP equals to VSIS. Okay, equation yang kedua. Dari sini kita boleh dapatkan hubungan VP over VS bersamaan dengan, kita tukar tempat, ni pergi sini, ni pergi sini. So kita dapat IS over IP. Okay, yang ni nampak tak ni? Kita gantikan kedudukan di sini. So kita dapatlah relationship between NP dan juga NS equals to ini ya, IS over IP. So kita ada tiga equation yang boleh kita gunakan untuk menjawab ini soalan yang berkaitan dengan number of turns, power dan sebagainya. Okay, ini hanya untuk yang 100% sahaja ya, ideal transformer. Okay, so kalau transformer tu 100% tak adalah isu dia hilang energy kan. Tapi sebenarnya ada tenaga yang hilang. So macam mana kita nak increase the efficiency?
sebab kehilangan tenaga tu berlaku disebabkan oleh beberapa perkara lah. Yang pertama mungkin sebab current flows dalam coil. Kita tahu coil ni dia ada resistance kan. So bila ada resistance adalah heat energy loss. Dalam masa yang sama dia ada changing of magnetic field. Magnetic field ni kejap bertambah nilai, kejap berkurang, kejap berubah direction. So dia ada juga pengurangan ataupun kehilangan magnetic energy dekat situ. Dan juga electromagnetic induction pun sama. So proses ni melibatkan losses of energy, dia are less efficient. Dan kebanyakan energy loss as heat. So what are the things that causes energy loss? Ada empat benda yang berlaku. Yang pertama ialah resistance of the coil. Yang kedua eddy current. Yang ketiga hysteresis. Dan yang keempat faktor yang menyebabkan kehilangan tenaga is leakage of magnetic flux. Cikgu laju sikit. Sebab ini statement awak baca nanti awak boleh faham. Ya. So resistance in the coil melibatkan sebab secondary dengan primary coil tu melibatkan number of turns of wires yang sangat banyak. Dengan kata lain dia sangat long, very long. Bila very long, resistance tinggi. Bila resistance tinggi, ada banyak heat energy loss to the surrounding. Okay. Eddy current. Eddy current ni sebenarnya terhasil dalam core. Core tadi dia punya magnetic field kan changing direction, changing magnitude. So dalam dia ada current. Nama current tu eddy. Siapa eddy tak tahu. So kita gunakan nama dia eddy current. So eddy current ini juga menghasilkan heat energy dalam core. Dan heat energy ni lost to the surrounding. Sebab tu kalau kita charge for lama-lama, kita akan dapati plug kita tu pun panas sebenarnya. Yeah? Sebab dalam tu ada transformer. Kemudian hysteresis. So what is hysteresis? Merujuk kepada the magnetization and demagnetization of the core. Iron core tadi kan dia magnetize, kejap magnet, kejap demagnet. So the changing of the magnetic field akan menyebabkan berlaku juga heat energy produced dalam core itu. Yeah? Dan yang terakhir, leakage. Yeah? Sebab magnetic field lines kita, coil tu, primary dengan secondary tu, dia tidak bersambung antara satu sama lain, not fully ink. Fully link, sorry. Jadi akan ada kebocoran magnetic flux. So yang bocor tu tak boleh nak kutip balik kan? Dia lost as energy to the surrounding. Yeah? Jadi itu adalah faktor-faktor yang menyebabkan ketidakcekapan transformer. So macam mana kita nak atasi? Okay, yang pertama, kalau resistance tadi kita guna coil, kita use thicker copper wire. Thicker meaning resistance dia smaller. Okay, so less heat energy to the surrounding. Eddy current tu kita gunakan laminated soft iron core. Eh? Laminated berlapis-lapis. Kalau tak boleh nak bayangkan laminated, bayangkan kek coklat yang padat dan kek lapis yang berlapis-lapis. So kek yang lapis berlapis-lapis tu itulah laminated. Situasi laminated. Antara satu lapis tu diletak apa? Insulation. Yeah, diletak insulation glue. Tujuannya supaya nak reduce the movement of electron kat dalam tu yang boleh menyebabkan kehilangan energi yang banyak lah. Itu yang heat energy produce tu. And then hysteresis kita gunakan soft iron. Kenapa kita guna soft iron? Sebab soft iron ni dia senang dimagnetkan dan senang dimagnetkan. Easily magnetized and easily demagnetized. Yeah? Dan yang terakhir kita wound the secondary coil, kita wound on the primary coil on top of each other. So dia tak adalah berlaku kebocoran flux magnet. Okay, eddy current kita bincang tadi nampak macam tak ada guna kan? Sebenarnya ada guna dalam induction cooker. Ini contohnya lah, nanti awak cari lah. So application of step down ni contohnya dan application of step up ni contohnya. Yang terakhir, macam mana daripada power station kita boleh hantar ke consumer? The power supply. Okay. Ini dia punya gambaran dia. You ada belajar in detail, sangat detail masa form 3 yang belajar ni. Check balik buku form 3. So transformer ada dekat mana? Yang warna merah tu merujuk kepada step up. Satu saja step up. Ya, maksudnya voltage ditingkatkan dekat sini. Okay, kenapa kita tingkatkan voltage? Inilah yang kita nak cerita. Why the electrical energy is transmitted at a high voltage? Kenapa high voltage? Sebab kita nak kalau boleh power input kita kan 100%. Kita nak sampai ke pengguna pun 100%. Tapi kita tahu tak 100% sebab dia tak begitu cekap. Meaning ada 10% contohnya yang mungkin loss to the surrounding. So energy loss, macam mana kita nak kira energy loss ataupun power loss? Kita gunakan I squared R. So resistance of the cable, cable yang kita gunakan tu tak boleh tukar. Dia sepanjang masa itulah kabel je. Panas ke sejuk, itulah kabelnya. So resistance ni kita tak boleh nak ubah. Jadi kalau nak reduce power loss, kita kena reduce current. Macam mana nak reduce current? Okay. Di sini kita ada relationship between power, voltage ataupun potential difference dan juga current. Apakah
yang kita nak sebenarnya. Kita nak sepanjang kita hantar power input kepada energy input kepada energy output tu, kita nak the power is constant. So kalau power constant, meaning VI equals to power kan. So kalau power ni constant, apakah hubungan antara V dengan I? V dengan I hubungannya adalah inversely proportional. So kalau kita nak reduce power loss, tadi kita bincang nak reduce power loss, kita kena reduce current kan? So kalau kita reduce current, apa yang kita kena buat? Kita kena increasekan dia punya voltage. So ini menyebabkan, inilah puncanya kenapa kita hantar dalam diagram tadi voltage at a high voltage. So apa reason kita hantar at high voltage? Sebab kita nak reduce power loss. Macam mana? Bila kita increase voltage, kita sedang reduce current flows in the cable. So kabel yang tergantung dekat jalan raya tu, dia punya voltage tinggi, current dia small. Eh? Tujuannya nak reduce energy loss. So dia akan increase the efficiency of the transmission. Ha.